Saya dihubungi oleh secara tiba-tiba oleh beberapa pegawai penyiasat daripada IPD Gombak, daripada IPD Wangsa Maju, daripada IPD Dang Wangi, daripada USTJ, Unit Siasatan Jenayah Terkelas Bukit Aman, memaklumkan saya bahawa beberapa laporan polis telah dibuat ke atas saya berkenaan dengan beberapa kes. Antara kes ialah merujuk kepada satu sidang media yang pernah kita buat, di mana saya menyebut bagaimana kerajaan ini sangat korup. Saya mengambil contoh Menara Kuala Lumpur, Sdn Berhad, hilang hak untuk mengendalikan Menara Kuala Lumpur dan tiba-tiba dibagi kepada sebuah syarikat yang totally 100% syarikat swasta milik orang asing untuk mengendalikan ikon negara dan unit keselamatan negara, aset keselamatan negara, itu Menara Kuala Lumpur. Tindakan gila ini macam memberi lebuh raya utara selatan. Dia pecat syarikat lebuh raya utara selatan dan diberi kepada syarikat lain. Kegilaan ini, Anwar Ibrahim sangat gila babi dalam perkara ini, pengurusan korporat yang tunggang langgang. Itu antara yang saya akan disiasat hari ini, kan? Penyiasatan hari ini juga berkenaan dengan kenyataan saya terhadap Velcra yang dijual, yang saya pun tak tahu, saya dah nyatakan bukti. Kalau Velcra tak puas hati, Velcra samanlah, kan? Memang kamu jual kepada company Cina dan kilang Velcra tergadai kepada company Cina. Malah insya-Allah dalam sehari dua ni saya akan dedahkan bagaimana kerajaan Johor sedang dalam usaha untuk menukar 50 ekar tanah di setiap kilang Velcra yang dijual, di mana kilang-kilang Velcra ini akan disertakan dengan tanah percuma daripada kerajaan-kerajaan negeri di bawah milikan Velcra ini, yang diserah kepada sebuah syarikat entiti baru milik taikun-taikun ini. Dan ada banyak laporan polis kata saya. Cuma masalah dia hari ini, saya nak bagi tahu, saya tak ada masalah dengan PDRM. Polis Raja Malaysia bagus, baik. Polis Malaysia antara yang terbaik. Tapi masalah polis Malaysia ini, saya mohon maaf kalau saya kata, dia umpama kaldai, dikaldaikan oleh kerajaan Malaysia, rejim Anwar Ibrahim, Saifuddin dan sebagainya. Kenapa? Kalau laporan polis yang kita buat, saya buat laporan polis contohnya kepada Hanayu, yang terbaru kepada tindakan Kabinet Malaysia membentuk sebuah jawatankuasa harmoni, Agoh Dagang Menteri buat program dalam peruntukan juta yang didapatkan. Dia buat program kerah orang Islam pergi melawat ke rumah-rumah ibadat yang lain. Ini bertentangan dengan Perlembagaan Negara 11-4. Tidak boleh mempromosi, mendakwah, mendakyah agama lain kepada orang Islam, kan? Kamu sebar sentimen pluralisme sehingga akhirnya ada orang-orang yang dikatakan guru agama menyatakan bahawa agama Hindu dan agama Islam itu sama, kan? Malaysia dalam keadaan sangat bahaya. Malaysia dalam keadaan sangat bahaya. Kalau laporan polis ke atas saya pula, kan, seolah-olah dia sangat penting. Macam saya ni pencuri bank, saya ni pengganas, saya ni tak boleh. Dia buat apa juga ke atas kita boleh. Kita nak bertindak dan menjawab tak boleh. Ini apa cerita dia, kan? Dan saya tak pasti dengan perkembangan ini sama ada saya akan ditahan atau tidak. Tetapi bila saya tanya ada tak melibatkan MCMC dan sebagainya, mereka kata ada. Hari ini hari jadi saya, nampaknya hari jadi saya, saya kena hadiah satu lagi telefon kepada polis, kan? Eh, kamu mengarut lah. Saya kata kamu mengarut. Ini kerajaan ni nak jadi kerajaan apa? Anwar Ibrahim ini membawa negara menjadi Kim Jong-un. Tahu Kim Jong-un?
Dia kalau kat Korea Utara ada Kim Jong-un. Ini ada Kim Jong-non. Non ni adalah perkataan orang utara panggil Noah Ibrahim. Non. Jadi Noah Ibrahim ni dah jadi Kim Jong-non. Bapa kepada kezaliman, jangan cakaplah soal reformasi. Malu kan? Jauh lagi soal madani. Jadi hari ini saya ucap terima kasih. Peguam akan masuk dengan saya. Saya tetap akan berdepan kerana saya tidak mengajak rakyat menjatuhkan kerajaan ini secara tidak betul. Saya mengajak rakyat, kerajaan ini perlu dijatuhkan sesegera mungkin dengan segala bentuk yang dibenarkan oleh undang-undang demi menyelamatkan negara yang bernama Malaysia. Rakyat Malaysia perlu ada keberanian. Kena bangkit. Betul hari ini ditujah kebanyakan isu terhadap Melayu dan Islam. Tetapi kena ingat, negara ini tidak akan jadi negara yang stabil, aman dan tenteram kalau Melayu Islam terjejas. Ia juga melibatkan China, India, apa juga kaum, apa juga bangsa. Bagi orang China, orang India nak stabil, kena pastikan perlembagaan dan kontrak sosial ini diikuti sepenuhnya. Selama ini kunci kita adalah kerana kontrak sosial dan perlembagaan dihormati. Hari ini perlembagaan di kaki Anwar Ibrahim, kontrak sosial dihina oleh puak-puak Zahid, puak-puak DAP dan sebagainya. Rakyat dalam keadaan sangat tidak selesa. Dan ini bukan saja melibatkan orang Melayu Islam, ini juga melibatkan semua kaum dan agama yang berada di Malaysia. Jadi doakan saya, insyaAllah kita hadapi semua dengan saya faham anggota polis pun mereka manusia, mereka rakyat Malaysia, mereka juga tidak selesa dengan apa yang berlaku, tetapi sesungguhnya Malaysia, mereka juga bekerja berhikmat. Tapi berhikmat, sumpah kalian adalah kepada negara, bukan kepada pemimpin politik yang macam Korea Utara, Anwar Ibrahim, Kim Jong-un, bapak kezaliman, bapak munafik, bapak kepada segala kepala-kepala, bapak kejahatan negara bernama Malaysia.